Selamat sejahtera dan salam satu Malaysia. Sarawak telah mendapat kelulusan daripada bank negara untuk melaksanakan sistem pembayaran dalam talian atau Sarawak Pay. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Jori Tun Openg berkata kelulusan untuk portal Sarawak Pay telah diberikan oleh bank negara kepada kerajaan negeri minggu lepas. We just got the approval from bank negara. to have our own apps eh? uh, and Payment can be made uh, through one portal that is uh, Sarawak sort of Pay. Ditemui pemberita selepas menghadiri forum belia tegas di Kuching, jelasnya kelulusan tersebut akan membolehkan kerajaan negeri menyediakan platform pembayaran dalam talian untuk pelbagai perkhidmatan kerajaan seperti sewa tanah dan cukai taksiran. Sementara itu, Datuk Petinggi Abang Johari mendedahkan Big Data Sarawak akan dilancarkan pada April 2018 bagi menyediakan perkongsian maklumat yang bersepadu untuk manfaat rakyat. Namun katanya Big Data tersebut hanya akan melibatkan maklumat berkaitan Kerajaan Negeri Sarawak dan tidak melibatkan maklumat kerajaan persekutuan menyentuh mengenai penyediaan infrastruktur teknologi maklumat dan komunikasi bagi memacu pembangunan Sarawak ke arah ekonomi digital ketua menteri memaklumkan 500 juta ringgit daripada jumlah keseluruhan 1 bilion ringgit yang diperuntukkan untuk infrastruktur tersebut akan digunakan untuk fasa pertama penyediaan infrastruktur seperti gentian optik pengkomputeran awan dan satelit mikro. Maklumat terperinci mengenai infrastruktur itu dan proses penyediaannya akan diumumkan pada persidangan Dewan Undangan Negeri November ini. Golongan usahawan Bumi Putra di Lawas digalak terlibat dalam perniagaan komersial dan memanfaatkan kemudahan pusat pengumpulan produk PPP yang bakal dibina di daerah itu bagi masarkan produk tempatan. Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan berkata PPP yang bernilai RM5 juta ringgit itu merupakan satu daripada tiga PPP yang terdapat di Sarawak sebagai satu usaha berterusan kerajaan untuk membantu peniaga mengembangkan peniagaan mereka. Jelasnya, Sarawak mempunyai pelbagai sumber yang mendapat permintaan tinggi di peringkat global justru boleh dipasarkan melalui e-dagang dan PPP di luar negara. Dato Ama awang tengah memberitahu demikian semasa merasmikan Jerayawara Satu Daerah Satu Industri SDSI di Taman Awam Lawas di Lawas. Tambahnya, kerajaan menubuhkan pelbagai agensi antaranya Teraju, Suruhanjaya Komunikasi Malaysia, Amanah Itia Malaysia dan Tekun untuk membantu pengusaha mengembangkan perniagaan mereka menjadi syarikat besar. Malah, kerajaan akan terus memberi fokus kepada perusahaan industri kecil dan sederhana dalam memacu ekonomi penduduk khususnya di kawasan luar bandar. Jaya SDSI tersebut mempamerkan produk terpilih dari semua bahagian di negeri ini. Perkhidmatan anestesiologi di Sarawak kekal membangun seiring dengan penambahbaikan sektor perubatan negeri walaupun berhadapan masalah kekangan tenaga kerja. Pengarah Jabatan Kesihatan Sarawak, Dr. Jamilah Hashim berkata, pihaknya sentiasa memastikan setiap hospital utama di negeri ini termasuk di pusat jantung mempunyai pakar-pakar anestesiologi. Pegawai perubatan yang terlatih dalam bidang anestesiologi juga ditempatkan di Hospital Kapit bagi memastikan pembedahan dapat dijalankan di hospital berkenaan. Dr. Jamila berkata demikian pada majlis perasmian program Hari Anestesia Kebangsaan 2017 peringkat negeri di Kuching. Walau bagaimanapun, beliau tidak menafikan perkhidmatan anestesiologi di Sarawak menghadapi beberapa cabaran termasuk kekurangan pakar dan pegawai perubatan terlatih terutama sekali di hospital-hospital daerah. Kajian daripada World Federation of Society of Anesthesia baru-baru ini mendapati Malaysia merupakan antara 70 buah negara yang mempunyai nisbah pakar anestesiologi kepada jumlah populasi yang sangat kurang iaitu kurang daripada 5 orang pakar bagi setiap 100,000 orang penduduk. Kementerian Pelancongan Kesenian Kebudayaan Belia dan Sukan bersedia memohon peruntukan lebih besar daripada kerajaan negeri pada bajet 2018 Sarawak. Menurut Menteri Muda Hubungan Korporat Abdullah Saidol, peruntukan tersebut antaranya bagi membangunkan bangunan Dewan Undangan Negeri Lama di Petrajaya Kuching sebagai pusat persembahan seni dalam usaha mempromosikan aktiviti berkaitan kesenian kebudayaan di negeri ini. Katanya perkara tersebut dimaklumkan Menteri Berkenaan Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah ketika mengarahkannya mewakili beliau ke sidang media dan pratonton teater Melati Sarawak di Kuching. Menteri itu juga mahu aktiviti-aktiviti kesenian di Sarawak menonjolkan corak budaya asli pelbagai kaum atau etnik. Ini kerana aktiviti kesenian mampu menguatkan jati diri belia serta semangat bangga dan cintakan negara. Teater Melati Sarawak yang dipersembahkan oleh sebuah pusat perkembangan seni persembahan persendirian Studio Labu Sakti akan mewakili Sarawak ke Festival Kesenian Johor Bahru kali ke-14 bulan depan. Ia mengisahkan tentang konflik mengenai gendang Melayu Sarawak yang masih dianggap sebagai penyakit trauma kepada golongan muda yang dipengaruhi nilai-nilai baharu penjajah British. Pelaksanaan aktiviti gotong royong menerusi strategi Lautan Biru Kebangsaan Bos langkah terbaik dalam usaha mentransformasikan diri ke arah sebuah bandaraya peranginan yang bersih, indah dan mampan pada masa akan datang. Dato' Banamiri, Adam Yi berkata kerajaan turut memberi perhatian untuk meningkatkan kesejahteraan komuniti di negara ini termasuk mewujudkan persekitaran kejiranan yang mampan. Beliau berkata demikian semasa merasmikan program Enbos My Beautiful Neighborhood My BN Gotoroyong 2017 di Dewan Serbaguna Kampung Lereng Bukit di Miri. Program dijalankan bagi mengubah persekitaran kejiranan yang tidak terurus kepada persekitaran yang indah selain mewujudkan persekitaran kejiranan yang selamat dan bersih. Di Miri, enam tempat telah dikenapasti untuk pelaksanaan program berkenaan antaranya Taman Permainan Ocean Park, Dewan Pujut Tanjung Batu 3 dan Dewan Komuniti Fasa 5 Tudan. Sementara itu dalam majlis berasingan di Miri, Adam Yi memaklumkan Majlis Bandaraya Miri MBN komited untuk menyokong inisiatif pertubuhan penulis bahasa Inggeris Zon Utara Sarawak, SOSWI, dalam usaha merekod dan mendokumentasikan sejarah pembangunan bandaraya itu sejak lebih 20 tahun yang lalu. Ujarnya ia merupakan usaha yang positif untuk mengetengahkan latar belakang dan kemajuan semasa Bandaraya Miri khasnya sebagai persediaan Tahun Melawat Miri 2018. Bercakap pada sidang media semasa sesi perjumpaan bersama Soswi di Miri, katanya Soswi akan menulis fakta sejarah dan tempat-tempat menarik di Miri termasuk Ferry Hospital, Ferry Lutong, Bukit Kenada, Lapangan Terbang Miri dan Rumah Api Tanyolobang. Setakat ini, tujuh sukarelawan daripada pelbagai latar belakang akademik dan profesion terlibat dalam projek penulisan artikel berkenaan yang dijangka siap dalam tempoh enam hingga sembilan bulan. Setiap kali Hari Sukan Negara diadakan, agensi kerajaan dan swasta digalakkan menganjur aktiviti sukan, rekreasi dan kejegasan untuk kaki tangan keluarga dan komuniti setempat bagi mencayakan negara ini sebagai sporting nation atau negara bersukan. Menteri Pelancongan, Kesenian, Kebudayaan, Belia dan Sukan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, ia bagi membudayakan sukan dalam kehidupan seharian untuk memastikan masyarakat mengamalkan gaya hidup sihat ke arah kehidupan yang lebih produktif dan ceria. Beliau berucap merasmikan sambutan HSN Peringkat Negeri Sarawak 2017 di Dewan Suara Bintulu. Teks ucapannya disampaikan oleh Menteri Muda Belia dan Sukan, Datuk Snowden Lawan. Sementara itu, semasa ditemui media, Datuk Snowden memberitahu sambutan dari segi penyertaan orang ramai amat memuaskan. <tuh> Ya, setakat ini memang memuaskan. Uh, mereka kalau kita lihat um, seperti pagi tadi, pada awal pagi 6.30 tadi kita lepaskan larian 10 km, lepas itu 5 km dan banyak peserta penyertaan. Sambutan kali ini turut dimeriahkan lagi dengan kehadiran atlet negara iaitu atlet terjun pandai lari nong dan atlet wushu Loh Jek Chang. Hari ini sangat gembira sebab uh, ramai yang datang. Uh, warga Bintulu datang memeriahkan hari sukan negara di Bintulu. Saya sebersemangat lah dan juga masa buat senam robik tadi pun semua enjoy. Memang seronok lah sebab kita jarang ada tu ada peluang macam ni boleh bersenam dengan ramai-ramai. Memang seronok. Perbagai aktiviti sukan perlu diadakan secara konsisten bagi menerapkan budaya bersukan dalam kalangan masyarakat selaras dengan usaha menjadi sebuah negara bersukan. Demikian ditegaskan oleh Menteri Muda Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Datuk Lee Kim Shin semasa pelancaran program HSN peringkat Bahagian Miri di Institut Kemahiran Belia Negara Miri di Miri. Ujanya negara terbukti telah mencapai kejayaan yang membanggakan dalam bidang sukan termasuk meraih gelaran juara keseluruhan temasya Sukan SEA Kuala Lumpur 2017. Program itu disertai lebih seribu peserta dengan menyaksikan RTM memenangi kategori pasukan paling cergas, manakala kategori pasukan paling ramai dimenangi Jabatan Kastam di Raja Malaysia. Sementara itu di Limang, HSN peringkat bahagian Limang telah diserempunakan oleh ahli Parlimen Limang Hasbi Habibullah di Kompleks Sukan Limang. Hasmi dalam ucapannya berkata generasi baharu harus menanam minat untuk bersukan demi kesejahteraan diri, masyarakat dan negara. Lebih seribu orang hadir termasuk dua atlet cemerlang Sukan Para ASEAN ke-9 Kuala Lumpur 2017 iaitu Baju Riladis dan Jamarisika. Antara acara yang diadakan termasuk fun run, fun ride dan 10000 langkah. Kuching International Bike Week KIBW 2017 meletakkan Sarawak sebagai hub pemotoran di rantau ini. Menteri Pelancongan Kesenian Kebudayaan Belia dan Sukan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah, berkata acara peringkat antarabangsa itu memberi impak positif terhadap sektor pelancongan negeri. Sampingannya, kepada ekonomi memang bagus terutama sekali dari ke, kepada pelancongan hotel-hotel mereka perlu menginap ha, jadi hotel-hotel memang suka sekali ha, kehadiran mereka ini dan selain daripada itu tempat-tempat outlet yang lain restoran dan sebagainya Beliau ditemui media di pelancaran Kuching International Bike Week 2017 yang disempurnakan oleh Dato Bandar Kuching Selatan Datuk Jim Chan Ke Sin di Kuching. Sementara itu pengurusi penganjur Dato Sri Iliza Lila memberitahu penyertaan kali kedua ini antara yang terbanyak pernah diterima. Kita mendapat sokongan yang luar biasa. Lebih 4,000 uh, penunggang motosikal besar berkumpul di Kuching selama tiga hari. Kita dapat kedatangan paling besar dari Bandung, Brunei, Sabah, Labuan, Semenanjung Malaysia. Di saat ribuan pemilik motosikal beraksi dengan deruman enjin masing-masing pada Coaching International Bike Week KIBW 2017, salah seorang daripadanya peserta mempamerkan inovasinya tersendiri. Motosikal 70cc milik Abdul Rahim Zainuddin antara kelainan yang ditonjolkan apabila menyertai ribuan motosikal berkuasa tinggi pada karnival itu. Menurut Abdul Rahim, atas dasar binat pengubahsuaian Kap Chai tahun 70-an itu kepada Chopper telah dilakukan sejak 2015 lagi. So, saya buka internet cari ilham sendiri. So, Alhamdulillah, saya dapat mencipta satu uh, Honda Uh, di kategori Honda Cup EX5 so dapat membuat satu jenama macam uh, chopper. Katanya lagi pengubahsuaian Honda 17 itu menelan kos tidak lebih daripada RM5,000 namun memerlukan kesabaran kerana proses yang rumit. Beliau yang ditemui RTM pada pertemuan model motosikal tempatan Demak di Kuching turut menedahkan ramai yang teruja dengan rekaannya itu. Uh, tepukan dan gemuruh. So, ada different. Uh, different sebenarnya kita dapat mencipta sesuatu yang baru. Abdul Rahim antara 450 peserta konvoi perjumpaan Mega Demak Borneo yang bersama menyertai KIBW 2017. Besetuan Lawn Tennis Raw SLTA akan menganjurkan ITF Men's Pro Circuit USD 15000 Siri Pertama pada 16 hingga 22 hari bulan ini di gelanggang SLTA Kuching. Presiden SLTA Datuk Patrick Liu berkata kejohanan akan disertai 23 buah negara termasuk Malaysia. Jelasnya kejohanan itu julung kali diadakan di Sarawak sekaligus membuktikan SLTA mampu menarik lebih banyak kejohanan bertaraf antarabangsa ke negeri ini. Bercakap pada sidang media di Kuching, beliau mendedahkan tujuh pemain negara akan beraksi pada kejohanan siri pertama tersebut. Antaranya Syed Muhammad Agil Syed Naqib, Christian Oliver Lee dan Damien Rocky. Siri kedua kejohanan kelak akan diadakan di Kuala Lumpur. Baiklah seterusnya kita ke segmen agenda hari ini. Antara liputan dalam agenda hari ini pada pukul 10 pagi, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Joritun Openg menyempurnakan majlis perasmian perhimpunan Agong Tri Tahunan Seberkas di Kuching. Akhir sekali pada pukul 3.30 petang, Menteri Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob mengadakan lawatan kerja ke tapak projek Kampus Latihan Institut Kemajuan Desa Infra Samarahan. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini untuk berita seterusnya. Kita kembali ke Sufri bersama di Laila.